Hello, Daud. Maaf, aku nak pergi mana tadi? Aku nak pergi mana? Tak ada. Kat. Apa? Aduh, masak sudah. Makan sudah. Melipik kain sudah. Apa lagi? Ngelap kipih sudah. Aduh, ngomeh sudah. Wan bukannya nak menyungut. Wan dalam badan tu Wan mikir lah pengen nak buat apa. Semua dah sudah. Ni yang bungur dah nak naik patah-patah lah Wan belik-belik lah. Ni Wan nak pasang kat cucu-cucu Wan ni ya. Duduk rumah hentok-hentok. Jangan keluar mana-mana. Jangan kau mana-mana langsung. Ya? Jangan begak. Kalau ikutkan. Tuan ni pun sama yo mawak tuan tu yo kau hendak. Mengalintin dia kau nak keluar. Tapi Wan tahan. Wan tahan. Mayang kalau kau pergi masak, makan. Ya, makan merancit. Aku kan nengok muka tuk kau main nengok muka Wan. Menyudahan tu kan? Lah. Wan pun nak ju. Jalan-jalan. Nak ngilangkan tensen. Kan nak terobak melancung-lancung. Nak ngubah kata orang ni kan ngubah apa kata ngubah angin tu kawan nak yo pingat teh makan kawan buat nak duduk ngete-ngete nak duduk barengge bawa buga nak naik mutu macam-macam lah wan semua mau buat tuan paham paham amek-amek teh kau we ya tak apa kita sabar duduk rumah yo tak lama doh tidak selamanya kita macam ni ado mentaro jo ya insyaallah lepas ni kita boleh duduk macam biasa. Boleh jalan-jalan, ya? Amin. Kata-kata tu kan satu doa. Bak kata pantun itu kan. Kalau naik motor, jangan berangan. Kalau kita ni sama dengan kata, insyaAllah lepas ni boleh hidup macam biasa. Lepas tu jalan-jalan. Jalan-jalan macam ni pula. Ya? Boleh? Nak? Mau? Tak nak? Tak nak? Tak nak juga? Tak nak? Kau nak cakap apa? Kau tak nak? Kau tak nak? Nak jalan-jalan kan? Duduk rumah dan diam. Kalau melawan memang sampai ke bilo-bilo lah tak sudah. Aduh. Duduk rumah. Duduk rumah. Jangan melawan. Aduh. Yuk, bagus. Itulah. Ush, datuk. Wan dah tak kosong, tak kali minta lah hilang. Selewa ni jam tu kau macam-macam kata meneh hendak. Ada Wan dah mula-mula makan-makan tu kan melansit. Risau je Wan dah tu. Entah dah kah, yuk dah kena kono dah tinggi pula kan. Dah lah. Wan dah pamit nak masak-masak. Tanam bulu.